enjin ni memang teruk hingga ni. Tengok sini. Macam kedai kereta terpakai je, dia pun macam ni. Perisa kereta orang biasa tak akan cakap ni. Aku hari ni nak cakap semua ni. Orang double plate favorite dia pasti guna masa depan. Hari ni tengok video aku. Kalau senang klik like je, okey tak susah pun beli. Kita hari-hari cakap pasal cerita, ilmu kereta, positif je bercakap ni susah weh betul. Makam ni hari ni sejuk. Aku tetap shoot video ni. Harap dapat tolong korang tengok tangan aku dan aku yang tani. Betul tak yang mic tu. Semoga kereta korang selalu work. Kalau tak pun terima kasih lah. Okey dah, jom mula langkah pertama start kereta dulu. Start lepas tu tekan minyak 3,000 sampai 3,500 putar. Masa tu tekan minyak aja tak besar punya. Kalau dia tak bagi tekan, ada something kereta tu tak payah ambil. Tak payah ambil risiko. Kalau boleh tekan, kita tekan sampai 3,000 ke 3,500 putaran. Masa tu, dengar bunyi enjin, ingat semua vibration. Kalau bunyi biasa, kita proceed ke langkah seterusnya. Langkah ni kena ada dua orang. Seorang kena tekan minyak 3,000 sampai 3,500 putaran. Seorang lagi tengok asap exhaust. Asap putih tu okey, asap hitam ada kabel tu okey je. Kita boleh bersihkan. Kalau tak tahu macam mana, cari je video aku dulu. Kalau asap biru, dia bakar minyak lah tu. Kalau macam tu, jangan belilah. Korang faham dah tak?